Salam sejahtera Malaysia. Berita hari ini daripada Menteri Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob. Anak penoreh boleh jadi Perdana Menteri. Anak Tok Penghulu boleh jadi Menteri Besar Johor. Antara bukti masyarakat luar bandar juga boleh berjaya hasil daripada dasar kerajaan yang memfokuskan pembangunan dan meningkatkan taraf pendidikan anak-anak bangsa. Sebagai manifestasi keprihatinan kerajaan, Yayasan Keluarga Malaysia YKM telah ditubuhkan bagi membantu anak-anak yang kehilangan tempat bergantung akibat bencana. KPT memainkan peranan besar dalam memberi akses pendidikan tinggi kepada anak-anak ini. Contohnya, program pembangunan siswa sulung keluarga Malaysia ataupun sulung yang fokus membantu pelajar B40. Harapan saya agar dengan pendidikan yang baik, anak-anak ini dapat keluar dari kitaran B40 seterusnya mengubah nasib keluarga mereka. Keluarga Malaysia bekerja bersama rakyat. Salam sejahtera Malaysia. Berita hari ini daripada Menteri Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob. Anak penoreh boleh jadi Perdana Menteri. Anak Tok Penghulu boleh jadi Menteri Besar Johor. Antara bukti masyarakat luar bandar juga boleh berjaya hasil daripada dasar kerajaan yang memfokuskan pembangunan dan meningkatkan taraf pendidikan anak-anak bangsa. Sebagai manifestasi keprihatinan kerajaan, Yayasan Keluarga Malaysia YKM telah ditubuhkan bagi membantu anak-anak yang kehilangan tempat bergantung akibat bencana. KPT memainkan peranan besar dalam memberi akses pendidikan tinggi kepada anak-anak ini. Contohnya, program pembangunan siswa sulung keluarga Malaysia ataupun sulung yang fokus membantu pelajar B40. Harapan saya agar dengan pendidikan yang baik, anak-anak ini dapat keluar dari kitaran B40, seterusnya mengubah nasib keluarga mereka. Keluarga Malaysia bekerja bersama rakyat.